2,230 kes pulih COVID-19 direkodkan hari ini, iaitu melebihi kes baharu, menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh adalah 91,171 kes. Bagi kes harian baharu pula, sebanyak 2,068 kes dilaporkan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Hisham Abdullah berkata, Selangor terus menjadi penyumbang kes tertinggi iaitu 776 kes, diikuti Kuala Lumpur 457 kes dan Sabah 254 kes. Tiga kluster baharu dikenal pasti, iaitu dua adalah kluster tempat kerja, iaitu kluster Rawa Akasia di Pulau Pinang dan kluster jalan perindustrian di Johor. Satu lagi di Pahang serta Selangor, iaitu kluster rantau Semara. Tiga kematian dicatatkan di Negeri Sembilan, Selangor dan Kuala Lumpur, menjadikan jumlah maut meningkat kepada 474 orang.